Rumah di Hujung Jalan. Saksikan telefilm Rumah di Hujung Jalan lakonan Harun Hashim, Fatimah Abu Bakar, Ruhainis dan ramai lagi pada Sabtu ini pukul 9 malam di TV1. Waktu siaran, Sabtu 30 April 2022 pukul 9 malam. Rangkaian TV1 panggung RTM pengarah Ismail Hasim, produksi DIU Pictures, sendirian Berhad pelakon Harun Hashim, Fatimah Abu Bakar, Ruhainis, Kuza, Auni Zahra, Faizul Shaharin, Fahmi Reza.